Assalamualaikum, hello friends. Selamat pagi kering, selamat kering lah. Ni kita mai dah unbox si mana peronda nasi goreng. Nasi goreng apa dia? Nanti rumah petik tahu fried rice. Urla parola, lalat lain vipanga. Bata Malaysia urla style, beramari rigi nasi goreng. Urla style beramari rigi. Taste rende mana different different taste rigi. Ni kita urla nasi goreng ni kita sampai na. Aduh, beramari rigi. Bata urla ima urusila kadeila Malaysia urla mari. Urusila kadeila potong rigi rangga. Nasi goreng orang Warla, tapi ni yang pati na nasi goreng yang deh Indonesia lantai mande tapi yang maris orang kan. Menurut kalat lah Indonesia lantai sapa da biarlah ting waste panama. Adi seperti pain berterus tapi yang maris yo ciri kira dah. So net naik tu lah sapa de. Atuna kali lantai nasi goreng yang potri kira kan. Ida nasi goreng orang Warla de. Ada inor story yang diri kita fried rice adi enggir lantai mande cie tapi yang maranda adi. China lantai mandi cawri yang mari sorang kan, orang kan, dua mari story sorang kan, but yang dah story unma abri yang mari teri la. Ya tu orang kan peraya la, nama ipa sahur tu purata nasi goreng, ada pati apa pun, wangga nama ipa video kita pola, let's go. Friends, ini hari kita sahur deh. Nama friends orang orang tu, yang lebih atau mungkin kita akan nama lekik unboxing si goreng DEENMVK. Abang deh, nama friend orang orang yang lebih atau mungkin kita apa? Orang kita dalam tu orang tank soli kita. Tuang deh. Pri, okay friends, si goreng ya open ni aje. Ada tiada sahur ni dah. Mangga sahur. Friends. Harumnya hari ini nasi goreng. Yang dalam warung itu juga, yang dalam up, selama perfecta berani juga. Nanti pada nasi goreng memberi atas semua itu. Nasi goreng macam mana? Yang anda sambil pernah jadi, nama correcta ada guna follow kalau buat correcta na yang dalam tiya tiya orang pada tahu macam nama pernah dalam buat atas semua hari ini sah pada selama. Ademari ni mel pernah kan? Insyaallah selama sehari hari. Nasi goreng dan jeri, mie goreng dan jeri. Adukunan anda sambal lagi, belacan sambal. Anda sambalnya correctan, pada itu lah nama samace. Correctan alau nama, ura nasi goreng pernah ini dalau dengan kita ura spoon. Correctan alau nama potong panjang dalau untuk kita. Harumnya hari ini.
ஆனால் அந்த சம்பளம் தான் முக்கியம். ஃப்ரெண்ட்ஸ், இன்றைக்கி நைட்டு ஒரு அருமையான சாப்பாடு கிடச்சிருக்கு. இன்ஷால்லா டெய்லியும் ஒரு நல்ல சாப்பாடு கிடைக்கும். நானும் ப்ரே பண்ணுறேன், நீங்களும் ப்ரே பண்ணுங்கள். இன்ஷால்லா அடுத்த வீடியோவில் நான் உங்களை சந்திக்கிறேன். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும்.